Ramadan itu. Saya nak tun nasihat, saya yakin yang hadir di sini akan keluar membawa semangat tips daripada tun, anak muda ramai tun. Nasihat tun kepada kita semua tun, apa nak elak perkara-perkara terus diperbodoh dan terus diperbodoh lagi dan lagi. Silakan tun. Ya, kita kadang-kadang kita minta orang ambillah bahagian. Mereka kata, saya tak payahlah bagi orang lainlah. Saya ada masalah sikit. Jadi kita tak ikutlah. Jadi yang datang ni mungkin tak ada masalah. Yang ada masalah tak berani datang. Ha? Jadi saya kata awal-awal lagi tadi, apabila kita bersatu, apabila orang negeri-negeri Melayu ini